seorang pelakon terkenal, Remy Ishak, yang telah mendapatkan bantuan profesional. Ekoran daripada simptom-simptom yang dihadapi telah menimbulkan pelbagai reaksi dan komen daripada peminat-peminat dan netizen-netizen di media sosial. Remy Ishak beritahu yang memang dia dah dapatkan rawatan dan juga doktor dan memang disahkan menghidap kemurungan tahap mild atau sederhana. Dan beliau dinasihatkan untuk pulang ke kampung untuk bersama dengan keluarga. Ramai daripada kita yang masih tak tahu yang sebenarnya wabak COVID-19 ni memang beri kesan bukan sahaja kepada aspek-aspek kehidupan yang lain tapi juga kepada emosi seseorang. Bayangkan kalau orang yang memang dia duduk seorang-seorang tak jumpa dengan mana-mana orang lebih 2 bulan walaupun bertemu secara virtual dalam melalui smartphone atau laptop, benda tu tetap tak sama. Jadi mungkinlah bagi sesetengah orang benda ni bagi tekanan ataupun stres. Di contoh macam saya sendiri yang memang dah sedia ada anxiety dan depression, PKP yang dilaksanakan ni telah mengganggu rutin harian saya daripada yang boleh pagi-pagi boleh keluar pergi jogging, petang-petang boleh pergi sport center, main sukan macam-macam. Benda-benda ni walaupun nampak remeh tapi sebenarnya memang memberi tekanan kepada saya. So saya yakin ramai juga orang di luar sana yang menghadapi masalah-masalah ni, cuma tak ramai yang berani membicarakannya. So apa yang boleh di-highlightkan daripada isu Remy Ishak ni adalah yang pertama, pujian patut diberikan sebab tak ramai orang yang berani mengakui yang dia ada depression. Ramai orang menganggap orang yang ada masalah kesihatan mental ni adalah orang yang lemah, adalah orang yang tak cukup kuat pegangan agamanya, adalah orang yang tak kuat semangat. Jadi benda-benda macam ni menghalang untuk ramai orang untuk membicarakan tentang kesihatan mental, sedangkan sebenarnya benda tu salah. Dan siapa-siapa sahaja pun, tak kisahlah awak tu selebriti ke, awak tu orang biasa ke, siapa-siapa sahaja ada risiko untuk terkena penyakit gangguan kesihatan mental ni. Dan yang keduanya, Remy Ishak ni lelaki. Seperti mana yang kita tahu, lelaki dalam masyarakat kita ni dibiasakan dengan stigma yang lelaki ni tak boleh lemah, tak boleh tunjuk sisi kelemahan dia, which is not true. Sakit mental ni buat tak mengira jantina, sama ada you perempuan, sama ada you lelaki, siapa-siapa boleh terkena. Remy Ishak mengutarakan benda ni dan bagi saya, lelaki-lelaki kat luar sana tak perlulah malu kalau ada sakit mental. Kalau orang kelihatan perfect dari segi sudut hidupnya ni pun boleh mengakui yang dia tu ada depression atau sakit mental, you tak payahlah nak malu-malu. Pergi je jumpa doktor, dapatkan rawatan. Remy Ishak ni juga bagi saya, isu dia ni telah mengetengahkan yang sakit mental ni boleh dirawat. Tahap sakit mental ni pelbagai. So di peringkat awal, kalau kita dah rasa something wrong dengan emosi kita sampai menjejaskan kehidupan, fungsi harian kita, cepat-cepat pergi jumpa doktor. Rawatan tu ada. Dekat hospital memang ada jabatan sekretari dan kesihatan mental. Just memang servis tu ada untuk kita. So kita lah yang kena bawa diri kita ni untuk dapatkan bantuan. Kadang-kadang kita kena terima dan akui yang diri kita ni, kita memerlukan bantuan daripada orang dan kita sendiri tak boleh nak bantu diri kita. Jangan malu, jangan segan kalau memang kita ada sakit mental. Stigma daripada masyarakat tu memang sakit untuk kita hadap, berat untuk kita hadap. Tapi stigma kepada diri sendiri itulah yang paling utama yang kita kena break dulu supaya kita ni ada peluang untuk sembuh dan ada peluang untuk hidup normal macam orang lain.